Tahukah anda bahawa industri-industri penting di Malaysia dimiliki hanya segelintir individu? Contohnya, adakah anda makan nasi atau guna gula hari ini? Dia bertambah kaya. Guna gas masak? Elektrik? Air? Beli motosikal? Kereta? Guna MRT? Naik kapal terbang? Wad penghantaran? Pembankan? Insurans? Tan Sri Said Mokhtar Al-Bukhari bertambah kaya. Kenapa berikan semua kekayaan kepada satu individu? Anda rakyat dirompak, UMNO BN dan kroni-kroninya kaya berbilion. Ayuh bersama mansuhkan monopoli UMNO BN ke atas pentadbiran Malaysia. Ketahui lebih lanjut dalam Manifesto Rakyat.